Okey. Ha. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam madani, salam reformasi. Okey. Tuan-puan semua, saya doakan semoga tuan-puan semua bahagia, berada dalam keadaan sihat sejahtera gembira hendaknya eh. Ah ha. ni di hari cuti ni, hari naik Sabtu. Okey, alhamdulillah uh, masih lagi kita semua bernafas eh dikurniakan nikmat dan orang um, kata apa hikmah uh, daripada Allah SWT kepada kita semua rakyat right, Malaysia. Okey. Tak apa lengah masa kita nak sembang apa hari ni Okey, gang uh, macam ni eh Pertama sekali pasal isu 8% cek, eh? uh, Cukai perkhidmatan bank ha, uh, Ini bukan main kecoh dalam satu dua hari ni Dan macam biasalah seperti biasa ya Pihak ya terpaling komplain sekarang ni Iaitu puak pas ha, uh, Terpaling pandai, terpaling mahir Terpaling IR Terpaling profesor, doktor dan sebagainya Bagi kat dia orang Okey, so kali ni dia orang komplain apa pula? Ah ha, ni dia. Eh, pengarah kajian polisi Lajnah Penerangan Hu nama, masya-Allah. Lajnah Penerangan Pas Pusat. Eh, IRTS Nurul Islam. Hu. Masya-Allah. Nama hebat tu. Oh. Kan okay. nama dia hebat. Alhamdulillah. Eh, tapi malangnya tidak sehebat nama eh, Apa yang dikomplain komplain tuan-puan Okey kalau kita tengok eh Dia punya penulisan ni eh, Dekat dalam harakah ni Oh begitu cantik Dia cerita Oh ini mesti kesan Daripada 800 ini akan memberi kesan kepada Rakyat marhaen dan kebanyakan Dan apa yang paling best tuan-puan Dia menyentuh tentang pinjaman Perumahan dan pinjaman kenderaan Dia kata kalau macam ni susah lah Macam mana orang muda Nak buat pinjaman Macam mana orang muda nak memiliki rumah dan kereta Eh, kalau semua nak kena bayar cash takkan nak masukkan duit cash dalam akaun untuk dijadikan pinjaman apa ni ting nampak tak tuan-puan saya tak pasti sama ada beliau ni seorang IRTS ni faham ke tak Ya, eh, ataupun memang beliau sengaja mereka cerita saya tak tahu wallahu alam kita tanya kat beliau lah akan tetapi apa yang saya faham eh kalau kita tengok pada senarai ni tak ada pun charge 8% ke atas bayaran uh, pun kata interest bulanan terhadap mana-mana pinjaman perumahan dan juga kenderaan Heh, yang setahu saya 8% itu di charge ke atas uh, orang kata apa charge proses saja maksudnya charge proses pinjaman itu saja yang dikenakan 8%. Maksudnya contohlah kau buat pinjaman mesti ada ah, charge pemprosesan betul tak macam duty stamp dan sebagainya jadi dekat situ saja dia, dia charge 8% contohlah pinjaman rm ringgit. eh contohlah kita ambil pinjaman peribadi lah rm ringgit. biasanya charge duty stamp guaman dan sebagainya lebih kurang dalam RM500 so RM500 itu 8% daripada RM500 baru dalam RM40 tuan-puan itulah charge dia jadi tang mana yang dia kata itu adalah charge interest tidak dimaklumkan pun sebab kita tahu tuan-puan eh, apa yang telah dimaklumkan oleh pihak bank eh, uh, di dalam uh, pemakluman mereka lah eh, iaitu penambahan cukai perkhidmatan ni adalah termaktub pada produk-produk tertentu saja yang mana produk ini adalah produk terpilih yang jarang digunakan oleh orang kebanyakan so apa masalah dia kan pengeluaran akaun bank ke akaun semasa ke dan sebagainya tak ada kena tak ada kena mengena eh perkhidmatan asas lagi lah tak ada kena mengena tidak dikenakan sebarang cukai pun eh yang pasti cukai itu dikenakan terhadap orang kata apa akaun-akaun korporat syarikat yang besar-besar eh yang melibatkan pelaburan dana bond dan sebagainya ataupun uh, boleh kita uh, boleh uh, belia, apa pihak bank juga mengatakan Uh, antaranya ialah yang melibatkan pelaburan Maksudnya kalau orang tu mampu melabur Maksudnya dia tak ada masalah untuk bayar 8% daripada apa yang Mereka lakukan pelaburan tersebut Jadi jaranglah kan Kalau banyakkan rakyat marah ni Mereka tidak membuat pelaburan kan Biasanya kalau ada yang mampu tu Maksudnya dia mampu lah untuk bayar charge Dan kalau charge pelaburan itu pun Cuma one time lah Jadi dia cerita juga pasal apa eh? Dia cerita juga pasal Pasal keuntungan yang dikau oleh Maybank RHB lah CIMB Bank Maybank 10 bilion lebih Dia kata Ni ada untung Kenapa perlu lagi nak cas Tak cerita dia tuan-tuan Inilah Masanya Untuk kerajaan Mengambil sedikit Orang kata apa uh, Cukai Daripada keuntungan bank ini Untuk di masukkan ke dalam tabung pendapatan negara yang mana tabung pendapatan negara inilah yang akan dipusing semula untuk dibuat segala macam prasarana bantuan pada rakyat dan sebagainya kan dia ni faham ke tak faham ni kan jadi jangan terpedaya tuan-puan dengan IRTS beliau ni tuan-puan eh sebab apa sebab tuan-puan dia kalau saya tengok statement ini memang nampak jelas dia cuba nak orang kata apa me me memesongkan nak menunjukkan persepsi yang bahawa kerajaan ni sekarang ni sedang mengenakan cukai sedang gila mengenakan cukai kepada rakyat sehinggakan bayaran pinjaman bulanan semua nak dikenakan naikkan 8%. Tuan-puan, kalau naik 8% mati tuan-puan. Takkan takkanlah pihak bank dan juga pihak kerajaan sebodoh itu macam dia orang. Kan? Bayangkan sekarang pinjaman kenderaan dah kena 2.9%. Kalau kena lagi 8% Kan tak ke 10.9% tuan-puan Kan memang bukan kata dia orang Yang bising bukan kata rakyat kita semua pun akan mengamuk Takkanlah rakyat, kerajaan nak membiarkan rakyat mereka merusuh Betul tak tuan-puan Ha, fikir sendiri Jadi tolong membaca Ok dekat sini bersama ni saya ada lampirkan Ok ini adalah uh, senarai ringkasan eh, Apa yang dikenakan cukai Dan tidak dikenakan cukai oleh pihak bank Ok mari kita telusuri Kat sini kita tengok Okey kalau kita tengok kat situ tuan puan eh kita tengok charge yang dikenakan. Okey ada berapa senarai? Ada 6 uh, senarai itu. Kalau dalam 6 senarai itu tuan puan sebenarnya kita tengok yang highlight kat bawah tu. Nampak tak saya bagi seperti yang saya cakap tadi charge pemprosesan saja one time je. Eh kemudian uh, cas charge tahunan eh ha. dan charge bayaran balik Penalti lah jika kita bayar balik awal tau. Maksudnya bayar bayar pinjaman tu awal. Macam kita buat early settlement lah eh. Ah, ha, maksudnya kalau kita pinjam sepatutnya kita bayar lagi 5 tahun tapi kita bayar awal so kenakan penalti itu saja itu pun kalau ada penalti Okay nampak tuan puan saya harap penjelasan ini dapat orang kata apa menjawab eh, kekeliruan tuan-puan ya. Eh. Ha, bagi saya mudah eh, tuan-puan kalau dengan puak dia orang ni buat tuan-puan eh, jangan dengar lah bulat-bulat ni video saya ni tolong ambil kad by kad tak apa sebarkan lah saya izinkan kan sebab cuma cama, cuma, mungkin cara penyampaian saya ni agak kurang teknikal sebab apa? Saya nak merendahkan sedikit cara penyampaian dan memudahkan kau orang faham. Sebab apa poin yang saya nak tunjukkan kat sini ialah bahawa pihak pembangkang hari ni tuan puan sebenarnya mereka tidak pun melakukan siasat dan tabayun pun. Mereka hanya tahu nak ayun je tuan puan. Sesuai dengan perangai depa yang mangkuk ayun. Okey tuan puan. <laughs> Okey selesai kat situ bab isu SST 8%. Okey kita nak pergi kepada bab berikutnya. Ah ha, ini bab apa berkata uh, <tuh> perhimpunan sokong Anwar eh, di Sogo baru ni 26 hari bulan tak silap saya ok adalah di kalangan pemain media sosial ni eh, di kalangan penyokong PAS terutamanya eh, penyokong Perikatan Nasional menghina mengutuk mengatakan ah inilah dia inilah rupanya 7-8 orang ni yang melengkapi untuk mencukupkan 55% sokongan rakyat kepada Datuk Siano Ibrahim Day Tambi Ni saya sebagai ahli Orang kata apa ahli di dalam otai reformis Malaysia Ahli otai kuasa otai reformis Malaysia Saya rasa saya mewakili juga suara akar eh, Otai reformis Malaysia Saya nak beritahu pada korang Kenapa perhimpunan tersebut tak ramai Pertama hebat pun kami tak tahu Kedua kami melihat siapa yang bawa perhimpunan tu Cuba kalau penyokong PAS orang lama Tolong sahkan dengan saya Siapa yang bawa tu <laughs> Sudah tentulah tuan-puan Walaupun mereka berada dalam kerajaan perpaduan hari ini, kan bagi kami, engkau nak sokong Anwar, pedulilah lantak engkau lah. Tapi bagi saya, luka lama tu bukan senang nak baik tuan-puan. Bukan kita tak boleh move on. Kita boleh move on. Akan tetapi tak apalah, kita berdiam je lah. Baguslah, Alhamdulillah kau sokong Anwar. Pergilah engkau. Kau pergilah bentang sepanduk. Kita orang tak ada hal. Kau orang, kita anggap kawan je lah. Tapi kau nak buat-buat lah. Nampak tak tuan-puan? Ha, faham tak maksud saya ni? Eh, bukanlah berarti rakyat tak sokong Anwar. Ah, tidak. Kami sangat menyokong hari-hari. Kan? Tapi nak cerita je tuan-tuan, ini adalah faktor penganjur dan juga faktor hebahan. Kami pun tak tahu, saya pun tak tahu. <gak> Ada himpunan Anwar? Dan kalau saya lah saya dapat tahu dia orang mengancam untuk buat himpunan menyokong Anwar ni, bagi saya kalau ad hoc macam ni, saya pun tak setuju tuan-tuan. Dan satu lagi ialah ialah faktor masa kan. Siapa? <gak> Kalau engkau dah rancang sebulan awal Hebahan eh Dengan promotion dan sebagainya InsyaAllah Eh setakat Orang kata Dua tiga ribu orang tu Boleh lah dapat Paling-paling tidak Kan ha, Jadi bagi saya Benda ni tak ada kena-kena pun Benda ini Bukan uh, menunjukkan satu justifikasi Bahawa itulah sebenarnya Ramai rakyat menyokong Anwar Ibrahim Tidak tuan-puan Sebenarnya itu adalah Orang kata apa uh, Mungkin kesilapan pihak penganjur Dan juga faktor penganjur Eh Bukan kita tak suka dia orang Dia orang tu semua adalah kawan-kawan saya juga Kan akan Tetapi bagi saya ha, tak Takpelah kau nak buat-buat lah Faham tak maksud saya eh ha, Ni saya adalah orang yang bersama Datuk kata apa Perjuangan reformasi ni Daripada tahun 98 Daripada zaman saya belajar Hingga ke hari ini Dan kami tahulah Nilai orang tu macam mana Kan tak apa dia nak berubah tak apa dipersilakan alhamdulillah tapi untuk kami bersama mereka kita okay, pun faham eh okey selesai kat situ saya rasa dah boleh jawab dah soalan ni dah boleh jawab dah Orang kata apa uh, uh, Penganjingan daripada pihak Perikatan Nasional tak payah nak menganjing sangat lah Justifikasi bukan pada tujuh orang tu Kalau kami nak buat Kalau otai reformis dan juga penyokong Anwar Ibrahim Atau apa, penyokong reformasi ni Pakatan Harapan Kami nak buat impunan Boleh tuan-puan Tapi untuk apa? Betul tak eh? Waktu sekarang ini adalah waktu untuk kita membina negara Dan saya rasa tak perlulah kita nak Orang kata apa uh, Nak menterjemahkan dengan impunan-impunan lagi Dah penat letih dah Nak bimpun ni tuan-puan eh? Betul tak eh? Apa yang perlu kita buat sekarang ini ialah Kita mencari Aku kata apa Kita menjadi semak dan imbang Untuk kerajaan madani yang kita sayangi ini ya yeah? dan kita uh, mendoakan agar Datuk Sianoi Ibrahim dan juga pimpinan kabinet yang lain dapat melaksanakan tata kelola urus negara ini dengan lebih cemerlang lagi lepas ini. Okey amin ya rabbal alamin. Okey habis kat situ. <laughs> ha okey ini. <laughs> Saya nak ulas tiga isu je hari ni. Okey tadi yang kedua, ini yang ketiga pula. Ha ini Pesuruhjaya Pas Sungai Buloh. Eh AKA menangkap menantu Tuan Guru Haji Hadi Betul eh Siapa ni Ustaz Zaharudin ke apa nama dia ni Saya pun tak kenal sangat dia Dan dia pun lagi dah tak kenal saya Tapi itu tak penting Apa yang penting ialah Apa yang dia komen <laughs> eh, Dia seolah-olah eh Dia walaupun uh, dia telah dengannya memang dia telah remove lah eh, uh, Komen tersebut uh, Apa hak di dalam muka-muka beliau akan tapi ada orang yang dapat menangkap eh ah, dapat screenshot eh dan ah, kemudiannya bagi saya tak kisahlah kamu ini apa sekalipun saya nak tanya adakah eh, angkatan tentera Malaysia ke ataupun badan beruniform yang lain itu hanya khas untuk orang Melayu saja tu soalan saya pertama yang kedua salahkah untuk kita mengangkat eh orang yang selain daripada orang Melayu untuk menjadi orang kata apa ah, ah uh, ke ataupun komander dan sebagainya di dalam angkatan tentera Malaysia ataupun perkhidmatan-perkhidmatan pertahanan yang lain. Salahkah? Betul <tul> tak? <tul> Sebab mereka juga kita boleh anggap sebagai bukan anggaplah memang mereka ini juga adalah anak watan Malaysia. Mereka memegang IC Malaysia, mereka lahir di Malaysia, mak bapak mereka juga, diorang juga orang Malaysia. IC BU semua tuan-tuan. <tul> Saya tak dengar, tak pernah dengar lagi eh anggota polis ke ataupun anggota tentera yang mana yang masuk jadi anggota politentera ni Orang yang ber-IC merah ataupun tak ada IC Tak pernah lagi tuan puan Sebab nak masuk tu kan senang tuan puan Penapisan demi penapisan Betul tak eh? Rekrutnya dah berapa bulan Dan nak naik pangkat itu bukan mudah tuan puan So bagi saya ini adalah satu orang kata kita boleh angkat sebagai pengiktirafan juga daripada kerajaan madani hari ini yang mana mereka tidak pun orang kata uh, memilih Siapakah kamu Yang penting ialah pencapaian kamu Kalau kita tahu eh Macam ni eh Dato' Jonny uh, Datuk Johnny Lim ini Dia pun dah berkhidmat Dengan angkatan tentera Malaysia ni eh? Dan dia dilantik sebagai uh, Kata apa Komandan eh Komandan uh, Apa uh, MKN Kan So apa salahnya Beliau memimpin Dengan pengalaman beliau Eh memberikan khidmat beliau dan bagi saya tu pun kita dah boleh tafsir dah eh, kesetiaan beliau terhadap negara dan tanah air kita ni Tuan Puan yang tercinta ni <guluh> kalau kita nak mengatakan uh, beliau ini cuba untuk berpaling tadar dan sebagainya Tuan Puan dah 40 tahun dah Tuan Puan kalau dia nak buat hari itu lagi dia boleh buat <tuh> ha, ni satu lagi bab bila uh, apa Zaharudin ni konon-kononnya menjadikan apa gambar datuk ni sebagai hiasan saja tapi duk cerita pasal benda lain sebenarnya tuan-tuan kita faham maksud dia orang ni sebenarnya konon-konon sebenarnya mereka cuba nak mempolemikkan cerita ni supaya kalau seolah kalau dia nak bagi amaran lah ha, kepada orang Melayu lah eh khususnya kononnya kalau ini baru permulaan kononnya eh daripada kerajaan madani tak lama lagi ha, Perdana Menteri pula orang Cina ni akan jadi pula lepas ni. Atur soalan-olahnya tuan puan. Sebab tu kita katakan dekat sini mereka ni bermain dengan sentimen 3R. Nampak tak? Sebab hasutan mereka ni tak sudah tuan puan. Hasutan mereka ni tak pernah sudah pun Mereka seolah-olah buat cerita Cik, kononnya kita ni uh, nak menyaksikan negara kita ni Sedang uh, diubah oleh sesuatu pihak itu Untuk menjadikan dia ni sebagai negara sekian-sekian dan sekian Inilah permainan mereka tuan-puan Permainan halus tiga hari Yang sangat dangkal dan jahat daripada pihak PAS ni tuan-puan Eh, korang tak sedar lagi ke? dan diorang ni memang ini kemahiran kemairan Depa tuan-tuan. Ah ha, sebab itulah kita saya hari ini saya menentang keras dengan apa yang sedang dilakukan oleh Zahurul ini dan saya setujulah jika pihak ada pihak daripada AMK dan PKR dan sebagainya sebelum ini dan selepas ini buatlah laporan polis terhadap Zaharul ini tuan-tuan sebab apa mereka sentiasa tidak berhenti untuk bermain dengan sentimen tiga r Sebab itu tuan-tuan pas ni kan, kita dah tahu dah permainan mereka, bila dia orang ada orang yang tak bersama dengan mereka, maka mereka akan hentam habis-habisan, sedangkan mereka lupa kan, mereka ni pernah mengatakan perkara yang mereka duk kata orang lain buat, yang orang lain tak buat faham tak? Ha, jadi tuan-puan tak perlulah korang nak menimbulkan persepsi 3R macam ni betul tak tuan-puan? Ha, ni masalah dia puak-puak pas ni kau dah tak ada isu kau nak cakap lepas tu tiba-tiba kau nak buat palatau lepas tu kau nak menimbulkan orang kata apa keges aa, keresahan kerisauan eh di kalangan rakyat eh nak tanya ni Buat buat khas ni ini ke yang Islam aja eh hari-hari kau menghentam <laughs> untuk memporak perandakan kan orang awam rakyat ni nak menimbulkan ketakutan eh untuk apa Korang pergilah buktikan dengan pencapaian korang tu negeri Kelantan. Eh? Negeri Terengganu, pergi buktikan. Eh? Kedah. Kau dah pegang tiga negeri dah. Eh, jangan petikai PKR. Sekurangnya PKR telah berjaya di dua negeri, tuan-puan. Alhamdulillah setakat ini. Negeri Sembilan dan Selangor. Selangor lagi maintain dah berpegang-penggal. Negeri Sembilan pun sudah dua penggal. InsyaAllah lepas ini, ketambah lagi satu penggal lagi. InsyaAllah. Nampak tak? Jadi tak perlulah kau nak hari-hari nak mencari populariti, nak sembang benda yang masuk air, yang tak masuk akal, yang kau paksa terima kepada wanaun tentera wanaun kau orang. Tak payahlah eh. Saya minta maaf saya agak keras tentang hal ini tapi bagi saya ini adalah satu komen dan juga uh, satu perbuatan yang amat tidak bertanggungjawab dan resis daripada pihak PAS. Eh, minta maaflah eh tuan-puan. Saya sebagai rakyat Malaysia dan kita semua yang bersama dengan saya, eh, setuju untuk tidak menyokong, tidakkan seperti ini, tuan puan dan ad, dan apakah kita nak memilih jenis pimpinan seperti ini? Eh, yang sangat resis, yang tidak bertanggungjawab terhadap uh, Orang kata apa, perpaduan ummah, perpaduan ummah ini, eh, tuan puan bukan kata sekadar orang Islam saja perpaduan masyarakat yang lain juga kita perlu jaga. Eh jika kita berjaya menenangkan dan mengamankan semua orang, insya-Allah ummah akan terjamin dan begitu juga dengan orang rakyat yang bukan beragama Islam. Bukan seronok untuk bekerjasama dan berusaha sama dan duduk eh bermasyarakat dengan orang yang Islam. Itu saja itulah saya itulah yang baru betul dikatakan perjuangan untuk menegakkan syiar Islam. Orang nampak Islam ni baik dan sebagainya. Nampak tuan-tuan Okey lah Saya tak nak bebek panjang Sebab saya pun bukan ustaz Saya baru nak start Tapi okey lah, sikit Daripada perempuan sana Yang duduk jetak-jetak tau Jetak-jetak Kata orang tengah ni Jetak ni macam Terkejut <laughs> Terkujat-kujat <laughs> Okey lah, tuan puan So itu saja komen saya Untuk hari ni Apa Udasan saya untuk hari ni Jangan lupa eh Subscribe lah eh Channel saya ni Pada yang belum subscribe Kan uh, Like, komen dan sharekan lah Jika rasa Video saya ni bermanfaat Saya pun tak nak bebek panjang Sebab saya bukanlah orang kata apa uh, orang yang hebat untuk berkata-kata eh sampai 1 2 jam 3 jam saya tak pandai tuan-puan eh saya meluahkan apa pendapat saya dan uh, jika kau orang setuju kau orang komenlah tak setuju pun kau orang komenlah eh kau tak nak komen kau orang sokong tekan tanda like pun dah kira baik dah bagi saya reformasi tetap jalan kan apa saja yang berlaku bagi saya kita go through saja berkata kata kawan saya tu <laughs> Mr David eh ha, ah, okay. so itu saja tuan-puan semoga berjumpa lagi di dalam video rakaman video yang lain ok jangan lupa ya yeah, apa pun terjadi kawan tetap kawan Assalamualaikum